One, two, three, four, five. It might sound crazy what I'm about to say. But sunshine, she's here. Come take a break. Come on, Nia. Hello, Nia. Hello, Nia. I don't care, baby, by the way, because I clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like this is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Go painting, painted go. Kembali ke first quarter sebentar lagi. Top. Yeah, terbaik. Rizal. Malu. Yeah, datang lagi. No offense to you, don't waste your time. Here's why, because I clap along if you feel like a room without a roof. Clap along. Senyum sikit. Lumba, lumba. Lumba. Kita suruh mata je. Sampai tu sekarang. Kita tidur satu. Besok tu kita dapat puncak. Kita tidur balik tu sekarang. Apa tu licin lah, ya. Semua harap kita hati-hati lah. Jangan kita apa tu, jangan kita kejar masa. Di balik bumi. Long balaban. Long balaban. Tanganlah. Selamat jalan semua. Perjalanan hari ni panjang eh? Panjang. Hari ni dah 15 km. KY 320 km trekking hari ni. Satu, dua, tiga. Wah. Ini memang dia nyanyi ke tak? Batu Lawi. Alah, sampai sana. Okay. Murud. Gogonizer. Gogonizer. Ya, aku tak tahu apa. Gogonizer. Eh. Cantik tu makan. Kamu ya
Congratulations. Yes. Yes. Berjaya kita ke summit Gunung Murud. Tahniah. Trans Bario, 21.4 km.